Hello penonton semua, hari ini saya ingin membuat satu review Dobi Layan Diri, iaitu yang terletak di Kampung Baru. Mari sama-sama kita saksikan. Dobi Layan Diri yang saya maksudkan iaitu bernama AZ yang terletak di Kampung Baru. Mula-mula, apa yang kita perlu buat adalah scan My Sejahtera dahulu dan ambilan suhu. Bayaran bagi mesin basuh ini adalah RM6 bagi cucian biasa, RM7 bagi cucian air suam dan RM8 bagi cucian air panas. Perkhidmatan yang disediakan drop and go RM2, lipat pakaian RM5 bagi bakul kecil dan RM8 bagi bakul besar. Selain daripada itu, penghantaran juga disediakan di sini dengan upahnya sebanyak RM8. Satu token adalah bernilai sebanyak RM1, di mana kita perlu menukarnya untuk mendapatkan token. Mari kita cuba. Saya telah menukar wang sebanyak RM10 dan saya mendapat 10 token. Ini dia rupanya. Okey, sekarang saya sudah mula boleh mencuci. Mari kita buka pintunya secara perlahan dan memasukkan pakaian di dalam mesin. Jadi pakaian pun sudah dimasukkan dan kita boleh mula mencuci. Untuk memulakan cucian, saya perlu memasukkan token di dalam ruang yang disediakan dan saya persemak. Mesin saya adalah bernombor 07, 14 kilogram. Terdapat dua ruang pembayaran di sini, di mana untuk membasuh, saya perlu memasukkan di bahagian washer yang bernombor W7. Terdapat display di sini yang menunjukkan jumlah token yang perlu dimasukkan. Saya baru memasukkan 5 token, tetapi mesin ini memerlukan 6 token untuk mula beroperasi. Mari kita tambah token. Dan mesin pun telah beroperasi dalam masa 30 minit.
Mari sama-sama kita saksikan. 28.40 saat. Bagi pelanggan yang mengambil perkhidmatan drop and go, teks akan dipasang pada mesin berkenaan. Di premis ini, kipas anginnya telah diselaraskan untuk jangka masa 30 minit dan jika ia telah mati, ia boleh dihidupkan semula melalui button kipas ini. Mari kita semak semula button kipas ini. Bagi bayaran pengering di sini, RM1 adalah bersamaan untuk 6 minit. Juga masa disyorkan terpapar di sini. Bagi cucian baju di sini, sabun dan pelembut pakaian telah disediakan di sini. Terdapat juga satu mesin berkapasiti tinggi 25 kg. Terdapat juga manual panduan untuk menjadi rujukan jika menggunakan perkhidmatan di sini. Ini pula adalah manual panduan untuk mesin pengering, iaitu dryer. Display suhu juga akan digambarkan pada display di hadapan dryer. Pernah tak tertanya-tanya bagaimanakah mesin ini menjadi panas dan apakah yang menyebabkan mesin ini dapat mengeringkan baju? Nanti sama-sama kita saksikan.
inilah rahsianya. Di sebalik mesin ini, suhu panas akan didapati daripada sumber gas yang dibakar melalui ruangan yang disediakan. Kemudian, haba ini akan disalurkan ke dalam mesin pengering untuk proses pengeringan baju. Ini pula adalah proses penggantian cecair pembasuh dan cecair pelembut pakaian. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Ahmed yang telah berkongsi sedikit sebanyak tentang operasi mesin ini dan membenarkan saya membuat rakaman di premis ini. Semoga beliau semakin maju perniagaannya dalam perkhidmatan Dobi Layan Diri. Itulah saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga apa yang saya kongsikan di sini bermanfaat pada anda semua. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa share, like dan subscribe channel saya.